Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya FM Ismail Ahmad. Kali ini, mari saya kongsi bersama anda puzzle, beberapa puzzle, di antaranya discover attack, white move and win. Tengok macam mana white dapat peluang untuk sacrifice. Queen takes, knight g6. Jika pawn takes knight, queen dia tak ada siapa jaga. Jika queen takes knight, knight boleh fork. Knight g6, queen takes queen, knight e7 checkmate. Menarik kan? Lesson yang kedua. Kalau dalam kelas catur, saya selalu panggil kombinasi ni bandaraya, macam ikan bandaraya. Dia sapu habis. White move and win. Menarik puzzle ni. Okay, queen sacrifice. King makan queen. Rook check. Dia sapu satu per satu. Rook take bishop check. King lari. Rook check. Rook takes knight. Rook check. Rook takes pawn. Rook check. Rook takes pawn. Jangan check, terus makan. White advantage. Menarik kan?